guys. Baik juga, sebenarnya berberani. Okay, so saya rasa kita boleh lakukan sesuatu. Tapi apa yang kita boleh buat? Banyak tapi kita yang takkan tahu. Tak apa, kita fikir sama-sama. Aku rasa aku ada idea. Why not kita cari mangsa, lepas tu kita buat cerita dan bagi dia percaya kat kita. Aku setuju. Tak, dia aku minta. Hello. Selamat petang. Ini Puan Mila ke? Saya daripada banking. Saya nak maklumkan bahawa anak Puan tidak membayar bulanan kereta dia selama 5 bulan. Anak Puan telah meletakkan nama Puan sebagai penjamin. Jadi tuduh saya call Puan ni untuk meminta meneruskan bayaran. Sekiranya Puan tidak boleh bayar, pihak kami akan menarik kereta anak Puan. Apa? Alamak, habis tu ayat maaf. Habis tu macam mana macam tu dia bayaran ni je? Berapa ya deposit bayaran kereta tu daripada saya bayar? Setakat ni anak Puan hanya diberikan tempoh seminggu untuk bayar. Puan perlu melunaskan bayaran sebanyak RM15,000. Sekiranya Puan tak bayar, pihak kami akan menarik kereta tu. Baiklah. Nanti saya terus rasa. Terima kasih atas makluman. Okey, baik Puan. Ya ni, kata dah bayar kereta. Nak tambah yang bola. Hai Abi. Kau balik main bola ke? Ali. Mak dah bayarkan hutang kereta kau. Kenapa kau tak beritahu kau tak ada duit nak bayar kereta? Ali dah bayar suran kereta tu setiap bulan ke apa? Oh tak, Ali. Ada orang siap, Ben, call Mak. Dia cakap kau tak bayar kita lagi. Lepas tu kita nak kelas, dah ada baik dah tu kau. Lepas tu, Mak cepat cepat. Bayar tak kena terus. Mak tu semua kena. Kalau tak kereta tu dah kena saya dah. Eh, Ali. Kesimpulan kita boleh dapat daripada video ini ialah seorang mak akan menyayangi anaknya yang mudah percaya akan apa sahaja panggilan yang dia dapat, terutama melibatkan ahli keluarga dan anak yang dia sayang. Untuk itu, saya akan sharekan sikit tips-tips yang perlu kita buat untuk mengelakkan daripada terkena scammer. Tips yang pertama, lock nombor yang tidak dikenali. Tips yang kedua, jangan hantar wang kepada orang yang tidak dikenali. Tips yang ketiga, tidak memberikan sebarang maklumat peribadi anda kepada orang yang kita tidak dikenali. Tips yang keempat, matikan pada resmi. Tips yang kelima, jangan tekan link yang tidak diketahui. Tips yang keenam, jangan bagi nombor OTP melalui link ataupun mesej yang tidak dikenali. Tips yang terakhir, jangan angkat panggilan yang tidak dikenal.